guys, dahil ni sa na may ice cream guys. So please love to join pala, share dan subscribe, comment, kan bell notification lonceng. Okay, jadi hari ni saya nak main ice cream guys sebab saya nak menang dalam game ni guys. Kita kalah semalam, kita cuba sikit lagi guys. Okay. Kita skip, baru tengok episode 1. Sekarang saya shoot pukul 6.47 dan nak berbuka puasa ni guys. Saya kena habiskan cepat guys. Okay. Kita kena berhati-hati guys. Supaya kita dapat menghapuskan rod. Atau kita kena membebaskan kawan kita yang tu. Kawan kita yang gemuk tu. Macam ni kulit lah. Sekarang gemuk sebab dia makan. Kita kena kita berjalan dengan rod guys. Awal. Awal je. Okay. Jom kita pergi ke TV playground. Kalau video ni sekejap, kalau saya dapat berjaya habiskan, okay, maafkan saya sebab cik ni nak kena habiskan chapter ni guys. Sekejap. Eh, bak. Bak. Ish, dia kena bak. Ish, cangkung tak boleh. Jangan. Ha, boleh. Ha, gitu guys. Cari dulu selotipnya. Okay, ke sini. Kan? Okay, mana ni? Sini, sini dan sini tak ada. Jadi, cek satu-satu. Ah tu guys, kita coba. Eh, tengok ni guys. Ah, gitu. Ah, guys, ambil. Ah. Okay, kita dapat meng. Kita kena buat suai. Okay. Okay. Ii. Sakit gila. Hush. Kalau tak ada kat sini, ada kat sini. Ha. Okay. Jom. Bos is connecting. Okay guys, kita kena pergi ke playground terlebih dahulu. Sekarang dah pukul 6.50 dan nak berbuka puasa dah pun. Okay. 3.10. Guys, kita kena pergi ikut darah sini. Sebab. Okay. Tu rod. Rod tengah pergi ke sana. Permasalahannya. Macam mana kita nak lari dari rod ni. Kita tak boleh lepas guys. Kita kena biarkan dia pergi dulu guys. Saya rasa saya ada satu idea yang benar. Kita kena kasih strategi ninja. Dia ni lembab gila nak mampus guys. Lembab lah ni rock ni. Guys, welcome back to my channel. Tiba. Guys, kita kena sorok kat mana guys. Guys, mungkin video baru akan keluar selepas video ni guys. Guys. Kita kena berhati-hati guys. Saya nak menang game ni guys. Kalau saya tak tahu menang lagi, saya akan shoot sampai habis. Kalau korang rasa bosan, tak apa. Saya akan buat video baru juga lah untuk korang. Okay, kita cuba satu per satu. Eh, kenapa ni? Guys, kita sekat. Kita sekat. Okay guys, kita kena ke sini, sini pintu. Okay. Cuba aktif. Ah, boleh. Tak boleh. Okay, cuba lagi guys. Tak boleh. Okay, cuba lagi.
Kita cuba saja guys, usaha. Tangguh sikit. Jangan cuba dulu. Cuba guys. Oh, boleh. Kita hentam je guys. Bismillah. Kita kena pergi. Kita kemati hati dan baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga saya dapat menghapuskan rot ni cepat. Ah, tu baju ni guys. Kita kena ambil baju tu. Lepas kita kena. Itu guys. Office key. Tapi sebelum tu kita cari. Kena cari dulu siapa yang petugas. Cuba, cuba. Lari. Guys. Kena lari dari sini. Dan 6 minit lah saya shoot ni sekarang. Guys, kita pergi parking. Parking. Soalan. Kita guys. Pergi tu. Guys. Lari guys. Lari. Okay guys. Lari. Lari, lari. Guys, saya kita kena ke parking dekat 2. Okay guys, kita kena ke atas. Ha, get you. Guys. Bak lagi, bak lagi. Tak apa guys, jangan risau. Okay. Haa, get you guys. Sekarang kita kena mengambil bola rugby. Guys, kita tinggal perempuan ni dah guys. Kalau saya kalah, maafkan saya guys. Dan kita kena menghapuskan musuh-musuh kita. Jom kita ke parking guys. Okey, tempat mana tadi? Saya kena ke tingkat 2 guys. Tingkat 2. Tingkat 2. Guys, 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 guys. Guys, tidak guys. Korang kena subscribe saya supaya saya dapat mencapai 40 subscribers. Okey, korang sokong saya tau. Kalau tak sokong, tak apa juga. Suatu hari nanti korang mesti terbuka hati nak sokong saya. Gitu guys, kita tunggu saja. Dah satu chip dah sekarang. Wush, gila lah. Jom guys, kita kena mencari. Apa ni? Ah, ni lah. Office key tersebut guys. Saya lupa satu. Saya belum check lagi sampai kerja. Ya Allah. Tapi tak apa guys. Kita dah buka. Kita kena turun ke bawah semula. Kita kena pergi ke kereta guys. Ha, gitu. Kita ambil kereta. Guys, jadi guys. Kita kena berhati-hati dengan road ni guys. Walaupun mod normal ala mod paling senang. Wih, bodoh ni road. Ha. Harap saya tak bodoh lah macam dia. Guys, kita pergi lagi guys. Guys, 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 guys. Sadis gila. Sadis, bodoh siap. Tak apa, kalau saya mencarat muka saya. Saya memang tak tahan dengan grot yang bodoh ni guys. Guys, cepat kerja. Donald, Donald Trump. Donald Trump muda dia. Donald Trump, wow. Donald Trump muda lagi. Donald, Donald, Donald. Okay, Donald. Kita pergi tawaf 7 kali dulu guys. Kita relax dulu guys. Tawaf dulu guys. Okay, kita pergi ke parking semula dan kita kena ambil ID kat Donald. Kita ikut sini guys.
Sebab tak tahu kita lalu sini. Sekarang dah 10 minit saya shoot. Selamat saya dapat shoot 10 minit lebih. Guys, dia datang balik. Sebab kita ni guys is software beginner yang sangat bagus. Tolonglah Rod, jangan kejar saya. Eh, Donald, Donald. Mana Donald? Siap. Ini Donald. Bye-bye. Guys, saya macam dah makin seram sejuk dah guys. Langsung ke kereta kerja. Ini. Okay. Buang. Okay, Fitria. 235 sama. Guys, 208, 7, 240, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124
Kalau nak download game ni, game ni memang sangat-sangat best, guys. Dah aku 71, dah 72 dah. 72, dah 72. Okay, sekarang 72, tinggal berapa minit lagi nak berbuka puasa, guys. Jadi mungkin saya akan berbuka dulu. Lalu saya akan shoot balik video, guys. Okay. Sebelah. Ke party. Plastik. Jom lah, Roh. Jumpa saya. Saya takut lah, guys. Sudah datang. Mama maju sepis. Mama maju sepis. Aduh. Guys, tolong. Sumpah. Ini guys. Pilih kad. Guys. Biasa sebab ni. Cuba je, guys. Nak player. Tolong lagi, bye-bye, Rod. Begitu. Kes lah. Belap. Tak tabrak. Menyabrak ke tu. Okey, keluar. Betul saya. Kau jari. Sikit lagi dan merdeka. Bismillah, guys. Bismillah. Okey, buat dengan diumpan, tutup, pergi ke leher. Yes, kita hampir memenangi game ini. Yes, guys, kita dapat. Okay, guys. Akhirnya kita menang. Okay, kita sudah memenangi game ini. Okay, jadi sampai sini saja untuk video kali ini. Jangan lupa like, share dan subscribe, komen dan tekan bell notification for watching. Okay, bye.